qué? Ya, ya me vale. Blura. Open. Open. Okay. Test again. Berapa ya? 8.1 gig. Okey. Dah eh? Okey. Close. Pace apa? Tadi. Okey. Tap body. Ni body, body ni. Masuk body ni. Mana? Ada tempat yang ni tak? Tip dekat skru tu. Dah. Lekat tak? Lekat eh? Kuat tak tu dia punya tu. Baik. Aduh. Boleh tertanggal pula. Sekali lagi. Mahal lah hari. Aduh. Dah nak tanggal je sebenarnya. Okey dah. Baik. Boleh lagi. Letak belakang ni, Rek. Spek. Haa, spek tu. Tak muat eh? Haa, okey. Dah. Mula eh? Dah.